baju harimau yang sedang tidur. Masuk jalan mati susah untuk hidup. Korbankan harga diri kerana ego. Nanti kena tangkap. Jalan raya, masih jalan bergaya. My crew with me till the wheels fall off. Tak ada tayar, tetap ada janji. Sumpah setia, sehingga akhir hayat dan hujung dunia. Budak-budak gua bawah blok masih ada di ghetto. Kereta dah tukar blok, boleh cocok Toretto. Dan budak-budak dalam blok-blok ibu pejabat masih ber